Okay, hello. Assalamualaikum guys. So hari ni kau bersama kan motor bangi daripada Dharma Motor. Okay, so hari ni kau nak review W Motor SM Sport 125i. So jom. Okay, so kat depan kau ni ada color merah dengan color biru. Satu lagi dia ada warna kuning. Okay, warna kuning macam dalam gambar ni lah. Okay. Okay, first sekali kau nak cerita tentang engine dia. Engine dia 125cc, single cylinder. Tapi dia injection, dia dah siap injection lah. Lepas tu motor ni complete lah dengan starter. So tak perlu pakai kaki pun, dia boleh pakai starter je. Okay, lepas tu tangki minyak dia pun besar juga, 4 liter. Tapi dia sebabkan full injection, dia sangat-sangat jimat minyak. Okay, okay, lagi apa yang menarik tentang motor ni? Okay, first dia pakai disc depan, so dia lagi safety lah. Lepas tu tayar dia, dia pakai tubeless depan belakang. Siapkan siap dengan sport rim lagi depan dengan belakang. Lepas tu absorber belakang dia pakai KYB. Siap-siap dia memang belanja kau-kau. Lepas tu dia punya exhaust pun design memang nice. Okay, lepas tu lagi satu dia punya bahagian meter. Okay, yang ni yang menarik lah. Apa yang kau rasa menarik tentang motor ni? Dia dah belanja meter digital sekali. Dekat meter ni kita boleh tengok lah, dia ada jam. Lepas tu dia ada berapa kilometer sejam. Lepas tu odometer. Lepas tu meter gear pun ada kat tepi ni. Okay, lepas tu dekat bahagian depan dia, lampu depan pun dia dah pakai LED. Lampu signal kiri kanan pun LED. Okay, so jom kita pergi bahagian belakang. Okay, bahagian belakang dia macam ni. Lampu belakang pun dia dah LED, memang nice bagi kai. Okay, lepas tu lampu signal kiri dan kanan pun dia pakai LED jugalah yang ni. Alright, so jom kita belanja bunyi sikit motor ni. Okay, dia kena tekan brake, tekan starter, lepas tu baru boleh start. Okay, macam ni lah. Alright. Okay, lepas tu dia punya compartment pun besar juga. Okay, so bagi kai boleh tahan besar juga, boleh muat kalau nak letak dompet ke ataupun barang-barang macam phone ke pun boleh letak dekat bahagian bawah ni. Lepas tu dia ada USB charger dekat bahagian tepi ni. Okay, dengan compartment untuk letak phone dah tepi ni. Okay, so harga dia berapa? Harga dia RM5,500 sahaja siap on the road. Okay, so macam yang kami beritahu, dia ada color merah, biru dengan warna kuning. Okay, so kalau korang berminat nak beli motor ni, boleh contact je kai 019-780-47-68. Ataupun kalau korang berminat nak tengok motor ni depan-depan, boleh datang je ke Dharma Motor, Damai Perdana Ceras. Okay, jangan lupa like, comment and share video ni. And jangan lupa follow kai punya IG, TikTok, Facebook and subscribe kai punya YouTube. Okay, so itu sahaja pada kai. Thank you for watching.